UMNO yang menjadi tulang belakang Barisan Nasional, BN, jelas merupakan struktur politik Melayu yang kuat selepas negara mendapat kemerdekaan. Parti ini terus mengukuhkan dan mengangkat orang Melayu sebagai pemimpin yang berwibawa dalam mentadbir negara. Namun, pilihan raya ke-14 telah menyebabkan Parti Melayu yang terkuat di Malaysia tumbang dan kalah dalam pilihan raya. Rakyat nampaknya bersama-sama dalam menumbangkan UMNO dan Barisan Nasional. Pakatan Harapan telah mengambil alih pentadbiran kerajaan Malaysia melalui beberapa gabungan parti. Tetapi belum sampai sepenggal, kerajaan ini juga tumbang dan terbentuk gabungan baru iaitu Perikatan Nasional, PN, yang majoritinya gabungan parti-parti Melayu. Walaupun begitu, kerajaan yang ada sekarang juga tidak begitu kukuh. Jadi, apakah sebenarnya berlaku pada struktur politik di Malaysia, terutamanya sistem politik Melayu? Teruskan menonton. Rakyat pada hari ini didapati semakin pening dengan sistem demokrasi yang sedia ada dan corak politik serta sikap ahli-ahli politik tidak kira daripada mana-mana parti memburukkan lagi keadaan. Bagi rakyat, cara dan kaedah yang diamalkan sejak pilihan raya pertama diadakan pada tahun 1955 hingga kini memerlukan sedikit penambahbaikan. Sejak beberapa tahun ini, kita melihat sendiri ahli parlimen dan ahli Dewan Undangan Negeri melompat parti demi memberi kemenangan kepada sesebuah parti. Alasannya sangat mudah, iaitu hilang kepercayaan kepada pucuk pimpinan. Sejujurnya, walaupun ia dibenarkan, tetapi lama kelamaan ia merosakkan sistem yang telah dibina. Konflik politik Melayu. Pasca pilihan raya umum 2008 menyaksikan perubahan kepada iklim politik negara. Selepas pilihan raya 2008 memperlihatkan bahawa orang Melayu masih lagi tidak mampu untuk bekerjasama dalam politik serta tidak mampu untuk mencapai matlamat secara bersama. Walau bagaimanapun, perpecahan ini bukan sahaja berlaku akibat daripada perbezaan politik. Sebaliknya, kerana persaingan dalam mendapatkan pengaruh serta persaingan untuk mengaut kekayaan ekonomi negara. Pilihan raya umum 2008 menyaksikan kejatuhan 5 buah negeri kepada pembangkang dan parti pemerintah telah dinafikan 2/3 majoriti di parlimen, menjadikan keadaan politik Melayu semakin kritikal. Politik Melayu pernah mengalami perpecahan sebelum ini seperti krisis UMNO 1987 dan apabila PAS keluar daripada BN awal tahun 1970-an. Peristiwa ini seharusnya dijadikan pengajaran dan panduan yang berguna kepada orang Melayu. Hal ini kerana perpaduan yang lemah boleh membawa keruntuhan dan perpecahan. Orang Melayu juga harus sedar bahawa perpecahan ini tidak lagi menjamin suara dan kuasa kepada teras kekuatan pentadbiran negara. Krisis dalaman parti-parti politik Melayu. Perkara paling meruncing dalam parti-parti politik Melayu kini ialah wujudnya kelompok di dalam parti. Kelompok ini wujud di dalam parti UMNO, PAS maupun PKR. Krisis paling parah dapat dilihat pada tahun 1987 menerusi UMNO apabila kumpulan yang diketuai oleh Tengku Razalek bertemu dengan kumpulan yang diketuai oleh Tun Mahathir. Krisis ini akhirnya membawa kepada perpecahan UMNO dan Tengku Razalek telah keluar daripada UMNO dengan menubuhkan parti baru. Selepas itu, krisis UMNO berterusan selepas 3 orang pemimpin kanan dipecat yang seterusnya membawa penubuhan Parti Bersatu dan Warisan. Konflik sebegini masih lagi terjadi dalam setiap parti politik, cuma bergantung kepada sejauh mana ia parah ataupun tidak. Krisis dalaman parti PKR berpunca apabila wujud kelompok yang menyokong Anwar Ibrahim dan Azmin Ali. Krisis ini menyebabkan Azmin dan beberapa pemimpin kanan PKR dipecat dan keluar parti. Sementara itu, dalam parti PAS, pernah wujud kelompok antara golongan ulama dan juga golongan profesional. Sejarah PAS sebelum ini menunjukkan golongan ulama menguasai pucuk pimpinan parti. Selepas itu, golongan bukan ulama dan profesional sudah menjawat jawatan utama seperti timbalan presiden parti. Dalam beberapa hal, wujud pandangan berbeza antara kedua kelompok ini yang membawa kepada krisis di dalam parti. Kini, 3 parti yang mempunyai majoriti pemimpin Melayu telah menjadi kerajaan, iaitu daripada PAS, Bersatu dan UMNO. Walaupun begitu, serangan politik masih lagi berterusan di antara parti-parti ini, membuatkan persoalan demi persoalan timbul. Adakah orang Melayu sangat kuat berpolitik ataupun kuasa politik Melayu semakin lemah? Tidak kira apa sekali jawapan pun, kepada pemimpin politik, berbaliklah kepada objektif dan tanggungjawab anda kepada rakyat, bukan sekadar mengejar pangkat, kedudukan maupun kekayaan. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.